Buying and selling property can be simple. with the help of agents who are reliable, efficient, and effective. Help you make informed decisions by giving you clear financial breakdowns and keeping you informed on timelines for a worry-free experience. And ensure a smooth transition to your dream home. This property team, Hassan Jafar Property. need property, Pink City. Call us now. Hey guys, welcome back to THS POV on Air. My name is Erin Hussein. I am Nakia Ayub. Dan mesti nak special sikit Dan saya Aidil Ashrat. Dan kalau I nak last jadi Boleh. I nak special Tak, you last ke, you first ke, tetap I special. What kind of husband is this? Okay guys, macam biasa hari ni, episod kali ni, apa orang kata, backstory edition for Real or Not season kedua, episod ke Tiga. Yes, Iaitu Grandma. Get Rich Die Trying. Aku si salah je tu. No, this episode cerita dia is Oh Grandma dulu. Lepas tu versus Get Rich or Die Trying. Betul ke? Aku cakap gitu. Sudah korang salah lah. Tapi okay, for this episode aku actually ingatkan yang Get Rich or Die Trying yang betul loh. Is it? Ya, macam believable gitu lah cerita tu. Pasal aku pun pernah juga dengan kisah-kisah macam gitu kan. Ya. Sekali. Actually betul. Sebab apa tahu? Okay, just to kasih korang footnote, cerita Get Rich or Die Trying, aku buat cerita dia dengan bangga dia okay, because it's a fake story. Aku reka cerita tu based on the because that time kita tengah shooting ni, it was 7 months. Sekali lepas tu aku macam kebetulan ternampak dekat TikTok ke mana lah kan, it's about this Chinese punya belief that 10 ways to see ghost during China. Okay. So one of them is yang kalau korang tengok cerita Get Rich or Die Trying ni is they suruh, okay, ni tak mau ikut lah, aku tak tahu, but basically this is diorang belief. Basically you just wipe your hand dekat mata binatang, specifically it would be good kalau kucing atau anjing, then you ada air kan, kadang-kadang mata dorang berair or what, then you wipe on your own eyes. Tapi ada baca-baca semua, tapi I'm not gonna share it here. Tapi I pun pernah dengar lembu. Lembu? Because okay, people say that Mana nak dapat lembu? binatang, betul aku pernah dengar kata lembu. Kau tahu lah orang-orang dulu masa kampung-kampung kan dia ada pelihara lembu. Oh, okay. Faham. Kan? Okay. I think I heard this from my late grandma ke begitu lah. Dia kata binatang ni kan memang boleh nampak benda-benda macam ni. Yep. Jadi one of the ways untuk nampak, so kau nak buka kau punya hijab, kau ambil air mata dia, kau letak kat mata kau, with of course dia punya mantra lah. Then itu je lah, aku tak nak cakap lebih lah I mean siapa yang nak tengok kan. Yeah. But first time aku dengar lembu tu, Itu I've always the one that I saw lah, you know, cakap is domestic animals, which is dogs or cats. Yeah, so that's why I got the inspo and I wrote the story cerita Get Rich or Die Trying. Sebab yalah, just because of that Dia ni lah. Jadilah rekaan. Yeah. So kepada korang yang macam confused, Real or Not episode 3, we actually showed 2 POVs, one of which is Oh Grandma, and the next one is Get Rich or Die Trying, and kita telah pun reveal cerita Oh Grandma is the real one. Betul tu. Tetapi kali panjang pula Sebelum kita ceritakan Oh Grandma ni, let's hear it from our sponsor.
Podcast ini ditajakan khas oleh Audio Technica, Japanese craftsmanship and our endless pursuit for perfect sound. And also HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima, dan juga Hassan Jaafar Property. Last but not least, Dewin Choice. Yes guys, Dewin Choice. #SweetSweet. Itu dia guys, sponsor kita, HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima, dan Hassan Jaafar Property. Yes, not to forget Audio Technica, one of the best brand for sounds, I would say. Headphones, sound Audio equipment, stuff. audio stuff. Guys, you shouldn't, korang tak bukan kata tak mau percaya aku lah. Korang check dulu barang-barang diorang. Test it out, dengar ni semua, then korang baru faham apa aku cakap ni. Do check diorang punya website, Instagram. You can even purchase diorang barang from online, insyaAllah then they can actually deliver doorsteps lah. Betul. Kalau korang tak percaya juga dulu, suami aku cakap suara aku annoying. Aku kalau pakai mic ni, apa benda aku minta, aku dapat daripada suami aku sebab sedap suara aku. Tapi for aku lah, aku lebih suka turun tempat tu, aku test semua mana yang lagi yang kira paling bagus Padu. then aku beli. Tu kira kanan kau tak payah nak, what do you call it, waste your money lah. Yeah. And last but not least, we have Dewin Joy. #SweetSweet. So kalau korang nak beli apa-apa frozen food semua, korang just follow dia pada social media dekat Facebook, Instagram dan juga TikTok. Kalau nak tengok dia masih Okay, tadi kita telah pun ada long opening Okay, so sekarang ni as per mentioned earlier on, this episode the real story is cerita Grandma. Tapi adakah ini cerita awak atau cerita saya? Ataupun korang dua. Okay, hari ni kita special sikit because selalu cerita ini actually ada orang send kita malam dengan ini kita kan. Cerita ni this episode unik sikit sebab selalunya this hamba Allah ni, dia yang selalu tanya soalan, dia yang selalu macam annoying. Betul ke? Ya ke? Dia selalu annoying macam tu. Betul. Tapi this time round dia pula akan storytelling. Jangan lupa ni apa tau. Usually aku selalu tanya, kita selalu nak try korek. Win, kau biar betul tak di cerita tu? Come on lah, share lah pasal dia ni kan. Dia punya cerita tu semua macam apa tau, cerita dongeng tau. Ni ada satu ni, serius. Even the NS story pun kan macam gitu. Tapi this story macam Win, interesting kan? Ya. Dia macam cerita kau ni boleh buat cerita lah. Bila dia ceritakan ni, I was literally like, Win, kau ada lah experience tu. Pasal dulu dia mati-mati cakap, aku tak pernah kena duk dengan confident dia. Korang imagine daripada first real or not season, kita tanya tau. Ada time episode kita tanya, Min, kau tak ada? Tak ada. Dia tak pernah ceritakan. Even the POV dia tak pernah ceritakan. Sekali tiba-tiba tak tahu apa angin lah, kita tengah berbual pasal apa. Tak, aku pernah duduk kan. Habis kita dah expect macam tak scary lah. Kita expect macam okay, macam apa dia nak berbual. Sekali bila dia dah habis cerita, kita macam kau ada lah cerita, Win. Itu ada lah. Betul lah kau Tak, saya rasa dia ada sikit lagi di cerita ni nanti dia blur lah. Kena tunggu waktu dia lah. Dia lah, he is one of the kira paling biol dan dari kita shoot habis Astaghfirullahalazim. Okay. Dah. Kasih Win nak cerita. Dah tadi dia nak cerita kita. Jom kita tengok aku tertidur ke tidak. Okay, so ini adalah permulaan untuk cerita backstory for cerita, apa nama title dia? Grandma. Okay, Win, take it away. The floor is yours. Pada suatu hari macam gitu. Aku macam tiba mengirap tau. Nampak kau gitu. Okay. Okay, serious. Sorry guys, aku tak pernah storytelling. So I will give it a try, okay? Dia ingat macam syair. Okay. So at point of time ni, aku selalu kerja baik lambat tau. Okay. Every time balik 8 lebih. OT lah. Senang cakap OT. Ni sebelum aku kahwin Okay. Kau bila kerja tak boleh lambat? Yes, aku workaholic lah. Bila tak OT. Biar workaholic, jangan alcoholic. Apa? Kau lagi Claim. Kasih. So aku dah about few weeks or boleh katakan months tak jumpa member aku lepak. Aku suka lepak kat bawah blok, lepak dekat luar rumah aku. Pasal luar rumah aku ada sofa. So at point time tu sekali aku
dah on the way balik tu, aku dah sampai rumah. Dah dinner dah, mandi, dah nak rest lah for tomorrow. Sekali member aku call lah, kau kat mana? Cakap, aku kat rumah ni. Asal dia macam suara pedih-pedih lah, sedih-sedih. Aku pun macam tak sampai hati. Penat. Tak sampai hati lah. Aku kat bawah blok kau. Kau dah kat bawah blok aku? Asal kau tak bilang aku siang-siang? Habis kalau aku tak kat rumah macam mana kan? Tak, aku macam boleh lah kau turun aku. Aku macam, aku nak cerita lah. Kau lain je. Okay, kau tunggu. Okay, aku pun turun lah. Penat so kan. Tak apa lah, members yang pasal dah lama pun tak jumpa. Kau rapat kau ni? Rapat, very rapat lah. Cuma dah lama tak jumpa kan, pasal aku OT. So aku turun lah. Kau okay tak okay? Tak, aku muka dia sedih lah. So pasrah habis tau macam. Aduh. Aku ni nak jadi macam konselor ni kira. So macam kau okay tak okay? Tak, aku baru gaduh lah. Dengan ni dia dah minta putus. Ni cerita kau dah gila baing ni. Kau naik atas lah. Ni ramai orang tak syok lah, tak ada feeling. Cakap kat luar rumah je, tak apa, tak payah masuk lah, tak kisah. Rumah aku pun tak ada orang. Okay lah. Naik, kita naik lah. Naik. So aku tanya je, sebelum aku nak tell the story, nak kena ada tete lah, minum air. Kau nak air apa pak? Tu aku dah ambil lah. Kau masuk alam tu. So aku kalau bila aku lepak kat luar sofa aku kan, aku suka ngadap apa ni? Lip. Astagfirullah, aku nak cakap lip. Lip kita kan yang boleh nampak. Ada mirror kan. Dia nampak dalam lah. So dia cerita lah, dia start dia punya story lah. Wait, kau punya rumah habis ada sofa kat depan lip. Kira kan korang letak. Bukan betul tu depan. Dia macam agak-agak boleh ada distance lah. Ada distance pada lip. So but I can see clear cut. Tengok berapa orang nampak semua. Kira kan rumah kau is the first punya, kira boleh nampak lift dia terus. Tapi kau letak sofa luar rumah. Betul. So boleh nampak dia lift semua lah. Ni sofa tak pakai lah kira kan? Tak pakai lah kira. Nak buang sayang lah. So letak luar rumah. Melayu tu. So dia start ni cerita rupanya. So rupanya cakap dia apa ni, gaduh besar tu dia extend sampai ada tunang dia minta putus. So aku cerita lah, bla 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 bla. Sekarang aku punya orang ni distracted rabak habis ni tau. Bukan aku tak fokus, aku fokus. Tapi nanti every time lip naik, aku masih cuy. Aku masih cuy. Tengok berapa. Sibuk lah. Kepo. Pasal kau memang kepo. Pasal aku single. So ni ciki semua tu jiran boleh ciki kan. Kau faham kan? So banyak kali lah, few time ada orang naik atas, turun naik tu atas. Satu kali ni aku macam, aku dengan member aku tiba diam lah. Naik kan boleh nampak kan? Cikis. Tapi aku belum kenal dia. Dia pendek. Tu yang ni dia tinggi tau. Dia cover muka. Rambut panjang. Rambut panjang. Aku nampak tu. Dia diri dekat dalam lift. Yes, near to the cermin. Tinggi. Yes. Tapi rambut dia panjang. Ke depan. Tak nampak muka lah. Faham. Bila macam gitu, so kita cuy lah, tengok berapa paling high floor lah. The highest floor. Okay. Aku tengok dengan member aku tengok aku. Duduk senyap mau. Tu aku macam few second aku tengok. Setahu aku dekat sini tak ada cikis yang rambut panjang tinggal kat atas. Ada satu cikis tapi dia rambut pendek. Dia orangnya pendek, tak panjang. Dah tegur kan? Dah tertegur lah. Cakap, kau serius apa? Member aku ni pun macam dah kancong lah. Masa aku terus terdiam kan. Terus cakap, kau serius apa? Salah berapa tahun aku tinggal kat sini, aku tahulah. Sekali kan tengah tak apa. Okay, kau sambung cerita, aku nak sambung. Tak berapa saat kat tangga. Apa lagi? Full step dia laju bapak punya tau. Macam tengah lari. Dia macam betul-betul daripada atas laju macam kelang kabut lah. Turun tangga. So makin tu aku dah ni dah lain macam ni duk. Kau dengar kan? Dia dengar. Tu aku dengan dia tak ada hege-hege bogey lah. Aku lari je kan. Aku dah turun tangga. Aku turun tangga tu aku stop. Kan dah tak ada. Sekali ada lagi tau. Macam tak. Dia diam. Okay, kau relax. Aku nak turun lagi je. Bunyi lagi tau. Aku nak cerita ni pun macam oh my god. Kau rasakan lah. Kita kan. Aku ni dah laju ni nak ceritakan kau. Bila dia dah stop tu, aku ternampak
aku ternampak tu benda. Cikis. Cikis tu lah. Cikis. Aku rasa the thing that the same yang aku nampak tu cermin lah. Aku tak ada cakap cabut. Aku lari laju gila babi. Laju bam. Sampai ke bawah. Dah termengah-mengah. Dah gitu-gitu member aku pula cakap dia nak balik. Paitau sia. Tadi tak ada. nak ni nak share story sedih pedih. Higi-bogi Dia tahu tau rumah aku kosong Abang aku pun tak ada, mak bapak aku pun tak ada. Dia nak balik Syul. Dia tak teman kau. Habis aku cakap dia, Bas kau. Dia tak nak cakap Bas aku nak balik. Aku seorang sah. Tak ada, aku nak balik. Aku tak balik. Okey lah kau balik lah. Tak, aku rasa apa tahu. Dah lah kehilangan matai. Nampak hantu pula tu. Balik lah. Dia nak kehilangan member juga ke apa. Kurang hajar saja. Tak relax show dia. Itu part aku cakap, aku tak nak stop lah kan. Member dah nak balik. So aku cakap okay lah, tak apa, kau balik lah. Tu aku dah seorang tau. Aku dah lah terkena tadi. Dah nampak dah bekerja. Dah nampak tu. Aku takkan nak balik Syah. Rumah kau seorang lagi. Definitely lah. Cakap family kau apa? Mana? Kerja ke? Shopping ke apa? Aku lupa. Aku tu jom keluar. Abang aku pun abang aku merayak lah. Tu malah nak layan dia. Dia keluar. So aku cakap alamak. Okay lah tak apa. Aku just rounder pula. Apa ni, jalan-jalan kat bawah blok semua. Bila aku jalan aku nampak nenek tau. Nenek ni dia buta. Kau dengar buta. Okay. Bila aku jalan je, tiba-tiba dia macam kau tu aku rasa ni orang buta ni dia macam ada sense tau. Macam orang nak dekat dengan dia ke atau orang belakang dia. Padahal aku full-style tak kuat sangat pun. Tapi macam dia macam aku jalan-jalan aku walk past dia cakap kau tak tegur pun. Dia terus cakap cu kau. Oi kecoh. Tak, sorry nenek ni kau kenal? As in kau pernah nampak dia? Nak cakap nampak pun tak nampak sangat. Aku tak pernah nampak sebenarnya. Tapi dia pakai ni apa ni? Apa ni? Tongkat yang berbuta berbuta yang buta lah. Tongkat li. Tongkat tu lah. Buta. Sekali aku dah nak walk past ni dekat mana? Cu. Dia tanya aku pukul berapa? And what time was that? Malam guys. What time malam? About 12. 11 nearly to 12 lah. Nearly to 12 lah. Aku pun macam ni dalam hati aku tak cakap kau dah buta kau nak tanya aku apa. Tak, aku tak kurang ajar orang tua kan. Macam dalam hati aku cakap kau biar betul nak tanya aku. Tanya Cik nak dekat pukul 12 ini je. Okey terima kasih cu. Dia punya suara tu kan. Aku macam sialah ni. Aku tak aku tak terfikir ni benda tau. Kau tahu aku. Baru jumpa macam itu. Macam ni nak pergi mana tu? Jaga-jaga dengan kawannya tu Kawan? Aku dah kawan aku dah paitau Cik. Nek dia dah balik dah. Aku nak cakap macam itu kan. Nek saya seorang je. Aku cakap gitu. Alah kau. Dia cakap gitu walaupun nenek buta, nenek tahu kau dengan ada kawan. Kau rasa? Apa yang aku rasa? Dia buta tu. Kau ambil tu punya tongkat. Apa? Lari. Dia kejar aku. Cu. Nenek pandai-pandai Nek. Diam Nek. Serius lah, legit lah. Uish. Kau jaga. Kau dengan kawan kau tu jaga-jaga. Aku dah kawan aku. Kawan aku baru tahu saya balik. Kau tak terus macam pergi kat depan muka nenek tu kau macam tak terkejut. Aku dah tak terfikir tau. Test dia betul-betul buta ke tak? Dia tak ada time nak test dia. Tak ada time tu. Aku dah terfikir dah macam confused lah. Dah tak dengan timing. Buat apa nak timing. Correct. So aku tengok. Okay. Dia tanya lagi, jaga-jaga dengan kawan yang cuek. Dah malam-malam ni. Kau makin kau dah bawa tanya aku. Kau suruh aku jaga-jaga. Kau tu patut jaga. Dah terus cakap. Aku pun dah macam tak nak bergaduh, tak nak macam berkurang ajar kan. Okey Nek, terima kasih Nek jalan dulu. Aku jalan lah. So aku dah makin takut lah. So dah kena macam satu kali kena dua straight. Tu aku macam takut. So alamak dah mak bapak aku balik, abang aku dah ni. Alamak manis lah diorang pergi ni. So aku jalan lah. Sekali bila aku rasa aku nak pergi kedai lah. Nak relax, beli air ke, beli rokok ke apa kan. Chill lah kan. Healing sampai pagi jap kan. Baru aku nak masuk 12 je. Tapi bila aku tengah jalan nak pergi kedai tu, aku punya footstep kan. Aku dengar juga sama kat belakang. Apa? Footstep? Exactly the same aku punya. Sak. Dia pun sak. Oh. Bila aku stop, dia pun stop.
aku relax. Aku tak pusing tau. Ah. Okay, aku jalan lagi lah. Sak. Bunyi sama juga aku punya step. Bila aku stop, dia pun stop. Aku cakap ni apa ni? Okay, aku pun macam tak puas hati. Okay, aku jalan macam biasa. Sekali aku bukan dengan first step ni bukan satu tau. Dah macam 5-6 orang sama exactly macam aku punya step. Tapi kau boleh tahu kan banyak sipper kan. Macam gitu lah. Ni apa ni? Takkan nenek tu banyak ni kaki ni. Itulah. Nenek tu gini. Dia tak ada, dia telip full step tau. Okay, in the first place kau rasa nenek tu betul-betul nenek atau hantu? Itulah I nak tanya tadi, tapi I tunggu dia habis story. Nanti kita huraikan. Tapi kau dengar banyak footstep. Dia banyak footstep tu. So aku stop. Aku first nak intend tengok belakang tau. Aku punya orang, aku takut. Sebenarnya aku tahu aku takut. Human nature lah. Yes, mesti macam nak toleh kan. Okay, aku just toleh lah. Tengok ada orang tak. Literally ada nak gaduh dengan aku ke, nak cari pasal ke apa kan. So aku pusing. Tak ada orang guys. That full step banyak-banyak, tak ada orang. Kau tahu aku buat apa? Aku keberanian sikit. Aku tengok facing ni, facing back. Dia buka bunyi. Kau sengaja lah dengan selipar. Ada bunyi. Tapi tak ada orang. Tak ada. Jadi kira kau macam tengah macam pusing. Kepala kau shoulder punya ni kan. Over shoulder lah. Betul. Over shoulder kau tengok. Habis kau buat that bunyi. Keluar juga ada orang pijat-pijat. Tapi ke belakang kau tengok tak ada orang. Betul. Busy dok. Bukan sekali aku buat. 2 kali. 2 kali aku buat macam tu. Main Dia belum pakai kasut yang tu. Yang joget tu. Bele. Bele. Tapi kalau kena aku bunyi macam gitu, menggila dok. During this period, kau kat mana? Is it tempat kau secluded ke when kau tengah dengar footstep ni kan? Kau happen to be dekat tempat bawah, aku tak tahu mana. Dia kat bawah blok. Pasal kalau bawah blok kan macam berdengung pula apa ni? Echo kan. So kau boleh dengar apa? Kan? Kecang. Kecang kucing, kecil apa-apalah aku punya footstep macam mana dia buat exactly the same. Ini area rumah mak kau. Aku tak cakap tempat lah. Ya, area rumah aku. Yes. Kisah macam main kecoh juga. Kau tu lah sana pegang hutan. Sana banyak hutan dulu. Ya. So yang pasal nenek tu kan. Ya. Actually bila aku toleh. Sorry tadi. Dan habis lepas tu kau dah tengok. Footstep tu kau dah tengok lepas tu? Footstep kau dah tengok? Tak ada kan? Aku dah kancong. Aku dapat kedai kan. Tu kedai 24 hours tau. Aku lari. Aku lari tau. Aku lari. Tu aku toleh. Toleh tu tak ada apa-apa lah. Tak toleh apa-apa. Masih ada bunyi? Dah tak ada. Bila aku dah toleh first kali tak ada. Sekali nak dekat sampai betul-betul literally berapa meter. Bunyi lagi sama lah. Masa bekerja macam ramai lah. Macam nak riot lah. Apa ni? Aku pusing tak ada orang. Aku dah macam ni apa ni, tak kelakar. So aku lari lagi sampai kat kedai. Terus Senyap. Ramai ada orang kat kedai ramai. Ada lah 3-4 orang lah yang macam beli air ke apa. Win kena kejar dengan hantu riot saya ni. Tak ada. Yang kelakarnya tu, bila aku lari first tak ada tau. Bila kesekian aku lari tu, bunyi tu. Itu yang aku peliknya. Mungkin dia cuba ikut kau punya footstep. Kau complicate kan step kau. Kau tengah lari gini, tiba-tiba kau just stop gini. Gini. Aku punya berpeluh tu kan, bukan berpeluh penat tau. Macam berpeluh tu campur dengan Takut. Aku macam bulu rambut aku tu dah naik tau. Macam apa sah ni, aku dah kena pam sah ni. Okay, going back to apa Aidil tanya tadi. Kau rasa ni sekarang dah banyak tau kau nampak dekat lift. Yes. Okay, yang that Ju-on lah. Habis second ni is nenek tu. Betul. And the lastly is this footstep tapi tak nampak apa-apa. So aku rasa yang Ju-on first girl Shikis tu, aku rasa bukan manusia lah kan. Aku suspect ada chance tak lah And then nenek tu questionable. Okay, the last footstep obviously is not human lah. Sebab kita tak nampak apa-apa. Tapi kau dengar sound. Okay, so kita dah boleh cancel. Nenek tu Apa kau rasa hati kau, because you were there tau. Apa kau rasa? Do you gut feeling kau bilang nenek tu manusia tapi simpan barang ke? Nenek tu bukan nenek ke? Apa gut feeling kau? Okay, bila dia cakap yang buta tu, aku tak terfikir pasal tu tau. Bila dia tanya tu, yang aku dengan kawan aku tu, aku dah feel awkward. Pasal dia punya suara tu bukan macam orang. Suara dia macam creepy lah. Jaga kawan dia. Dia macam bukan
Paling kalau orang tua pun paling pun kau boleh dengar tak? Macam gitu. Tapi dia punya growling. Macam gitu. So aku cakap, terpaksa aku tak mau higi-bugi. Aku cakap okay, kat apa cik, terima kasih cik, bye. Tu aku jalan. Aku sampai kadang tak berani nak tengok tau macam this thing tau. Pasal baru kena, habis aku nak kena, aku memang tak kelakar tu. Faham. Wah, just not your day Just not my day. Serius. Tak, rasa pasal yang tu, yang dia dah nampak dengan kawan dia, dah nampak dia naik. Straight away dia tegur pun orang semua. Tempat atas ni ada ke orang rambut panjang? Setahu aku rambut pendek. You know, that's tegur apa? Kau nak acknowledge dia apa? Kau nak nampak dia, kau acknowledge lagi. Wait. Tapi kan, on that day kau ada do anything different tak? Because kalau misalan dorang not related perempuan cikis Ju-on tu dengan nenek tu dengan footstep ni, ibaratlah kita imagine dorang ABC, orang lain-lain Is it possible that on that day kau terbuat something, habis kau punya mata terhijab, kau terbuka on that day? Something as in macam apa, tertendang benda seperti example lah, maybe mana tahu ke. Then on that day suai-suai kira-kira mata kau terbuka then kau ternampak semua ni. They don't need to be linked Kadang-kadang it's hard nak tu takkan terbuka macam itu so lah. I think it's because one of it memang dah suai lah. Dah suai nak nampak lah. On that day tu aku balik kerja kan. This is first time aku balik kerja, aku tak terus masuk toilet cuci kaki. Beri salam. Aku beli salam, tapi aku terus ambil pergi bilik, tukar baju, bab mandi. Kira aku tak macam usual punya, selalu aku train, so aku pergi toilet cuci kaki tu balik. Tak, aku tak tahu lah is it kena mengena ke, aku tak tahu lah, Ya, aku beri salam lah macam biasa. Beri salam. Okay. I still think pasal dia tegur. And aku rasa kan tu 3 okay lah. Kita maybe nenek tu nenek lah. Tapi yang kau nampak tu rambut panjang dengan that footstep, kalau kita kaitkan it could be is the same entity lah. I think so. Maybe lah. Pasal dia dah kerja sampai aku nampak dia semua situ. Maybe. Okay lah, kini kita will never know the answer. Ya. Tapi kalau kau cakap location dia dekat rumah mak kau, aku percaya. Sebab kita pernah Kan. actually kita pernah shoot sana tau guys. Kita pernah shoot sana. Kita pernah recce sana. Betul. So memang tempat tu unik sangat-sangat. Panjang pula. And kita bila recce, I mean we went to that place tengah shoot ni semua. It's now punya tau. Dulu lagi actually more gelap, sunyi. Malap. Hutan-hutan lagi belum ni belum what they call it, Vanish. Vanish aku tengok Vanish. Belum ni kan hutan tu. Ya, betul. Faham. Itulah story aku. Itu story kau. Okay, thank you so much Wing. Quite interesting. So this is actually one of the rarest kalau korang tak tahu, sebab Wing selalu jadi host untuk podcast kita. Dia bertanya. mendengar, bertanya. Tapi ni kali dia pula storytelling. Dada aku laju Menggetar dia berbual lah. Kesian. Yes. My God. Okay. Rasa So Alhamdulillah, thank you so much Wing. Itu sahaja untuk malam ni backstory for Real or Not episode 3. Sekali lagi, kalau korang belum tengok dia punya POVs, please head over to our YouTube channel True Horror Stories POV. Kita telah pun pamerkan 2 POVs dalam episode Real or Not episode 3 ni. First one is Get grandma pula. Allahu Akbar. Grandma versus Get Rich or Die Trying. So korang dah tahulah cerita Grandma is the real one, and this is the backstory. Sekali lagi kita berterima kasih kepada kita punya main sponsors, HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima, dan juga Hazan Jaafar Property. Dan juga Audio Technica. Nak tahu apa aku sebut tadi, korang rewind ke depan. Aku dah cakap pasal dia Balas tak berbual. Sakit darah. Okay, Audio Technica, do check them out. Diorang punya website, Instagram. You can even check diorang punya website and order barang-barang online. Diorang akan hantar straight kat rumah. Last but not least, the Wing Choice #sui. So sekiranya kalau korang nak ambil barang frozen food ke apa-apa sahaja, korang pergi follow dia punya social media dekat Facebook, Instagram dan juga di TikTok. Yes. And also last but not least kepada korang semua, kalau you guys ada story yang macam korang nak share pengalaman yang korang rasa macam, oh no, I think I want Kak Nakia to buat this POV, atau memang I want people to know that this happened to me ke apa benda semua, because I know
know that feeling, you can actually write to us through our stories pov@gmail.com. You can share your stories with us. InsyaAllah kita boleh jadikan dia sebagai POV ataupun kita boleh share story dia di our latest platform which is Spotify podcast. Even cerita rekaan pun boleh share. And you know, macam cerita rekaan kita boleh buat for real or not. Yes, correct. But kadang-kadang korangnya imajinasi tu very unique Betul, out of the box ni kan. Yes, tak so relax. like it. Yes, Betul. Alhamdulillah. And kalau korang ingin bercollaborate Kolaborasi. yes, dengan kita, can also email to us. InsyaAllah mana tahu kita boleh bekerjasama in future. Yeah. Sekali lagi sebelum kita tutup tirai, one more thing, please follow, subscribe to our YouTube channel. Yes. True Stories POV, TikTok, Instagram, Facebook, and Spotify. Till our next episode for Backstory Edition. That's it for tonight. Goodbye. Bye.